Jawa Timur lah. Mesin tu mak. Seinggit tiga inggit je. Nama. Bedak kah? Cucu. Seinggit tiga inggit. Kita bagi tak kira berapa inggit. Sigit apa? Sigit buah berapa duit nak beli? RM20 kan? Kau macam mana tu? Ya, mana? RM20 duit lah. Terus kita lain makan enggak? Kau sudah makan. Mak kerak. Tok mak kerak apa? Tok. Nak ngambawang je kau. Mak kerak. Mak masuk video. Nanti bara-bara bere. Melang, melang. Kau masuk video dia lah. Tembak sama kau lah. Macam cuma. Nah. Alang-alang.